Tengku Sarafuddin Badli Shah Sultan Salahuddin dimasyurkan sebagai Raja Muda Kedah yang ke-20. Istiadat pemasyuran berlangsung di Balai Penghadapan Istana Anak Bukit Alusta. Perisytiharan pemasyuran disempurnakan Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Bakar Din di hadapan Sultan Kedah Sultan Salahuddin Almarhum Sultan Badli Shah dan Sultanah Kedah Sultanah Maliha Tengku Arif. Tengku Sarafuddin Badli Shah, 50 tahun yang juga anak dan sulung Sultan Kedah, melafazkan sumpah dan menandatangani watikah Sumpah Raja Muda yang disaksikan Ketua Hakim Syari'i Negeri Kedah, Datuk Sheikh Abdul Rahman Abdullah dan Hakim Mahkamah Tinggi, Datuk Hashim Hamzah. Sultan Salahuddin turut berkenan mengurniakan keris kebesaran Raja Muda Kedah kepada Tengku Sarafuddin dan istiadat disusuli dengan paluan nobat dan 9 das meriam. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Ahmad Bashir Ahmad Hanifah melafazkan ucapan sembah tahniah. Sejurus selepas itu, Sultan Kedah berkenan mengurniakan darjah kebesaran Raja Muda, Darjah Seri Mahawangsa Yang Terutama Kedah DMK kepada Tengku Sarafuddin Badli Shah. Istiadat pemasyuran tersebut turut dihadiri Tunku Bendahara Kedah, Tan Sri Tunku Abdul Hamid Tani dan Tunku Temenggung Kedah, Tan Sri Tunku Puteri Intan Syafinas.